all the way from Auckland. Nak pergi sini. Kita nak pergi ke Auckland Botanical Garden. Kita akan tengok pokok-pokok kayana ada tak dekat sana. Mengedok pokok. Dia ada 25,000 jenis pokok dekat sana. Kalau boleh kita nak tambah koleksi. Tak lebih. Kena bayar kan? Free tak? Free. Masuk percuma. Masuk ada soalan? Saya lawat. Saya kukus saja. Hey, morning. Sip dalam sebukit pun. Ya, oh. Ke
sampai ke rumah kampung dah kok. Lagi mau sampai Yangon Range. Coromandel tu sah. Oh, Coromandel lah. Ambil gitu pak. Kebetulan orang tiga malam buka sedih lah. Ni buka sedih ni. Cinta mama, cinta mama. Senyum tak sedih mama. Udah pakai baju. Okay.
sikit dah kahwin. Papa bilang mau menuai hasil tanaman ni tak, Dek? Menuai hasil tanaman ni tak, Dek? Boleh tak, ya? Yeah. Nasib apa? Papa tak beli orang lain. Okey lah. Papa menuai hasil masuk. Mungkin tengok ayam lagi. Apa, Dek? Ya, yeah, we. Kita ayam tengok. Kamu boleh nak kebus. Oh, cuy. Ambil telur ayam, meh. Telur ayam bawah. Kita rebus pula telur ayam. Ikan dengan roti. Cuma kitchen ni yang share tak? Kitchen ni. Jom kita tengok. Yang penting ni ada. Okey lah. Okey lah. Nama dia ni kita nak kena kita kuat kemudian. Ya lah, Teh. Muka kita dua je selalu kena. Okay.
sana. Banyak lah pernah tak nak. Okay, yang lagi. Kam, okay, ada mantan lah. Ya, nasi lah juga. Mem ambil, cuba ambil tok duduk ya. Okey. Tak dekat sikit. Malah aja kejam, toglah.